dah sampai dekat Sunway Lagoon. Kita ada night of ride. Lapan. Awal-awal hantu dah keluar. Dan nasib baik ada anak bujang Nana, Ryan. Okay, so dia akan jaga mother hari ini. Dia akan jaga mother dan dia akan menghapuskan hantu-hantu itu, kan? Kan, kan, kan? Kan? Nampak macam menyeramkan ni. Diorang ni sebenarnya panggil Kak Nana. Diorang tahu ke tak Kak Nana ni memang penakut? Kau ingat tak video Kak Nana halau hantu pakai kertas dulu? Ingat tak? Agaknya benda sejarah mungkin berulang ni sekejap lagi ni. Apa aku nak halaukan dia? Pakai dia. Tapi tak apa. Kita dah ada mangsa. Kalau sekiranya mereka hantu-hantu itu mengacau, kita akan tolak kahwin. Itu rahsia kita, Yeay, kita dapat pas. Maknanya kita ada escort, ya? Thank you, Sunway Lagoon. Escort kita orang. Sebab semua penakut. Oh, tengah warna ni. Ni hantu dia, ni hantu dia. Oh, syuit tau anak mama. Apa ketat sangat tengah mama ni? Lah, longgar pula dia pakaikan. Mama nak berlari nanti macam mana? Tak nak jatuh pun. Kau jangan, kan mama kena berlari ke? Oh, masuk dah. Berkecuak, berkecuak. Hello. Daya dapat. Tuan nak balik. Welcome to Harvest. Hang on and stay together. Ya kak, sabar kak. No photography, no videography and no flashlights. Do not attempt creatures will not touch you. Okay. Yes, yes. Baik. Yes, yes. Lima baik. Now go! Okay. Wait. Ui. Susahlah bawa orang main peti. Yang tu dah tu. Ni orang ke? Bukan orang. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Oh, dia Tak nak
habis dah tu. Sabar. Ah tu, takut kain belakang tu bang. Takut kain belakang tu bang. Takut kain belakang tu. Ui, berani anak aku weh. Takut kain belakang tu. Weh. Sabar, sabar. Jangan, jangan nanti dia marah. Okay, go. Betul-betul ni. Silakan jalan. Hello, bang. Hello. Mana sini? Mana? Oh, kat sini. Ha, ni berbudi bahasa sikit hantu ni. Ha, baguslah budi bahasa dia. Wih. Sini, sini. Wih. Berpeluh, wih. Wih. Panas, wih. Panas, wih. Aku bawa kipas. Ada orang, ada orang. Kena kena pucun walaupun baru bom jerit. Oh. Tanda-tandanya dia kalau main kipas tadi. Oh. Oh, dah ambil balik. Oh, ingat kena kipas tak lah. Tali. Power. Oh, lagunan-lagunan dia orang memang power weh. Kita saja. Dia saja macam try gurau-gurau dengan dia kan. Tapi dia in character eh. Ini rumah kedua eh. Nama dia Blood Shed. Blood Shed eh? Ha? Blood Shed. Blood Shed. Belai. Nah, tu cuba ni je kau kan. Tengok dia nak hitam tadi. Diamlah. Dia tak payah pegang tali. Dia tak payah pegang tali. Dia pegang pegang hati, pegang iman je kat sini. Power lah kau. Punya hantu je dia. Hui. Are you sure I want to stay in front? Ya ke? Why ah? Boleh pula dia nak. Ya ke aku cakap. Tu eh, bismillahirrahmanirrahim. Hui. Weh, weh, ini memang lain macam weh. Weh, kau ni peganglah aku. Diam! Siapa pula tu hantu tu? Apa, video ke sepanjang jalan? Wah! Jangan pandang macam tu. Okey, okey. Eh, dia ikut aku. Ustaz. Boys, they're coming. Panggil orang lain. Janganlah panggil. Alah, ni yang susah ni dia dah panggil. Eh, geramlah kita. Bye, they're gonna kill you. Jangan apa? Lakukan, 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 lakukan. Oh,
Subhanallah. Sabar, sabar. Bawa berbincang eh. Wow. Okey, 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 sabar, sabar. Itu nama dia bloodshed weh. Bukan blood yang shed, peluh akak yang shed ni. Apa aktiviti lah dia orang ni buat, aku tak faham betul. So lepas ni kita nak pergi The Lycan, rumah serigala jadian. Dia tema tahun ni lah kan katanya. Dah masuk dah? Dah masuk dah. Baru nak masuk? Sekejap. Seram tau. Ya ke? Seram. Mana seram aku ni? Tadi depan muka dia baginya kat bangkang. Kalau korang tengok muka Kak Nana memang berminyak. Ya sebab berbelu eh. Tengok muka Finas pun dah tak boleh. Tak, dah sama dah macam hantu tu tadi. Kak Win kenapa duduk belakang ni? Pergi sana. Dua tengah-tengah dia tak kacau. Iya seorang ni. Ya Allah, perama betul hantu dia eh. Awak kita nak beli tiket. Tak payah masuk pakai tiket ke? Pocong kau. Hei, pocong kau. Now, on your steps. Go on, show her there. Remember the rules. The rules? Go on, go on, go on. Aku tak faham lah. Terkejut lah kita. Tak baik buat kita di sini lah. Ni siapa hantu? Hantu! Tu hantu! Eh, diamlah. Siapa bising gila ni? Tapi, bisinglah. Tak jadilah video aku. Bising! Hai, masuk rumah hantu memang macam ni. Diam!
Kenapa kau takut? Tak dapat takut. Kenapa kau takut? Apa kata kau depan pula, Raya? Tak apa. Apa Kabi? Kabi pula. Kabi. Tak ada kabi. Ayuh, kenapa kau anggap sini? So inside this mansion, you'll find his collections and the most treasured trophies, which is they won't bite you. So if you are ready. Okay, siapa? Ustaz di depan. Hello. Hello. Dia kata hello. Hantu itu. Menakutkan sikit lah sebab tiba-tiba kan serigala tu dia tak bagi kita orang keluar. Okey korang, dah masuk rumah hantu tadi, dah tiga rumah hantu kita masuk. Macam mana Fina, best tak? Takutlah. Takut? Saya nak balik lah. Takut. Tapi tadi kat roof tu kan hantu dia elok kan jangan? Yang ini tak habis-habis. Hantu elok. Hantu dia handsome. Semua perempuan weh. Aduh, masaklah bising ah ni. Perempuan semua. Hantu dia weh. Majelis ke? Oh. Ah, ni pun elok. Wow, you so cute. Ah, nampak. Hantu cute eh. Hey. Cina pula. Hantu Cina weh. Woo. Wow. Aku sudi kipas aku, dia pula kipas. Tu kipas dia. Wih, dia suka. Hantu Mak Sali ni. Hai Rik, how are you? Hai. Dah bayar? Ha? Belum balik? Oh, sampai? Baru masuk 3 rumah. Sama lah.
Sama. Sama. Setelah kita menjerit tadi, mari kita memenuhkan perut kita ya. So, I check this one and this one. Fuh, ada pizza and best gila lah. Sunway Lagoon ni dia bagi kita makan. Best gila. Cute je. Resti mint. Tiga orang. Lapak ada ini. Oi, lapar yang masing-masing. Dalam pen sorry, lapar. Lapar menjerit, Dul. Kau pun sebab penakut, Man. Kau tengah Dul. Aduh. Ketinggalnya Daniel dia. Ha? Ketinggalnya Daniel sebab dia patah balik. Sampai lah. Yang ini tak cukup tanah. No kau comment. Kenapa? Ha? No comment, no comment. Yang ni? Apa kau buat tadi? Akak meruup belakang Nana. Siut lah. Paling best senang. Aku rumah, puas tau berjaya. Rumah keempat baru aku dapat petua. Aku pegang bahu dia. Siut lah. Aku puas berjaya tu lah. Geram je. Mana ratu-ratu ni? Ratu jerit. Air sirap pun. Ini tau. Bekas sangat. Oh, ya. Aduh. Ke dalam lah. Itulah dia. Dengar bah. Gantung pula. Paling banyak jerit patut makan. Eh mana lah. Ada? Kita lah yang paling senyap. Sumpah. Eh bye. Kak E makan tak pasang kan? Sudah happy tak? Okay, so sekarang ni tadi kita orang dah makan. Thank you Sunway. Sunway Lagoon sebab dah bagi kita orang menjerit-jerit. Lepas tu dia bagi kita orang makan. So best lah layanan dia orang dekat Kak Nana and team. So after this kita nak pergi yang kat belah sana lah. Rupanya baru 4 eh. Kita ada lagi 4. Dah, jom, jom, jom. Omong tak tahu. Dah. Kamera ni pembawa hantu je ni. Kamera ni pembawa hantu. Silat. Macam-macam eh, Ustaz. Aduh. Ramah dia hantu dia. So cute. Macam-macam lah dia. Tak mau. Cute dah. Cute lah dia. Kata kau ni. Semua cute. Kat sini dia cute. Kalau betul. Kalau betul ni, mampus. Okay. Bye-bye. Ramah betul.
Dah, tak ada dah. Apa? Penakutlah. Tak ada dah, tak ada dah. Dah boleh dah. Dah, dah, dah tak ada. Dah tak ada. Orang terus balik lah. Dah balik. Dia tengok je muka kami. Cakap lawa betul dah aku pergi lepas masuk ni tolong jangan jerit. Oh, so you all. Ah, tak payah jerit. Bising. Kali ni challenge untuk Kabi, okey? I cuba. Kau pun sama Kau pun sama. Ni ni. Saya cuba. Cuba yang terbaik. Saya. Adik, ni mak marah tak? Record ni mak marah tak? Tak marah. Mak suka. Mak bagi keluar. Mak bagi keluar. Adik, ini mak bagi keluar kan? Dia kena ikut mak dia keluar. Dia kena ikut mak dia, kena ikut mak dia keluar. Dia baru 14, ni nak 16. Okey, nampak? Ni anak akak. Umur dia 14 tahun, besar Adik angkat, adik angkat. Ni, adik umur berapa? 22. Ni? 15. 15 besar? Ya. Yang tinggi ni umur apa? 18. Sayang, sekejap. Aku dah nampak dah. Aku dah nampak masa depan Ryan macam ni. Macam ni lah Ryan nanti. Umur 18. Masa umur awak 14, awak tinggi macam dia tak? Tak, dia pendek dulu. Habis tu macam mana boleh tinggi? Tak tahu. Dia kata banyak makan lagi. Ryan, kalah. 2018 ni. Okay guys, kita orang dekat Scary Tales Theater. Sinilah Abil Nabila Muda. Jadi hati sunangan dia kan? Tak nampak. Oh, barang tu. Thank you.
Ya, kita join. Okay, so settlelah kita dekat Fright Night 8 ni. So sekarang ni kaki dah penat, dah letih. Dan rasanya semua rumah hantu kat sini kita dah masuk. Jadi kita orang yang dah kertu-kertu ni, dah tua-tua ni nampak. Alamak, dia datang lagi lah cari kita. Makin ramai lah. Makin ramai pula yang datang dekat kita ni, jana. Awak mati bila? Sejak bila awak jadi hantu ni? Boleh cakap? Tak boleh. Dia tak boleh cakap. Hello? Can you speak Malay? No. English. Wah. No, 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 no. Tanah, tanah. Tanah. Ni! Tanah. Ni, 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 ni. Tak ada perasaan. Kenapa dia kacau kita? Budak-budaklah tu dek. Okey. Macam itulah kita orang seharian kena kacau eh. Macam mana? Experience seronok? Kecewa tak dapat naik roller coaster. Tak dapat naik roller coaster. Bukanlah ni nak naik Syak Dudu-Dudu tu dia. Aku lari ni sundal bolong. Kenapa tak ada? Kenapa tak ada hantu Melayu? Ni sundal bolong. Oh, dah terlepas. Dah terlepas. Ada bangku dah tercabut bertentu. Okey. Dah lah, jomlah kita balik weh. Kaki akak dah sakit dah ni weh. Apa-apa pun thank you Sunway Lagoon sebab invite kita orang tengok datang Fright Night 8. Okay, nanti tahun depan jemput lagi, okay? Bye-bye. Awak sini. Joget lagi untuk akak boleh? Yang ini daripada tadi joget tak berhenti-henti, dek. Wow. Thank you. Sebenarnya penakut. Nasib baik Kak Nana bawa anak bujang Kak Nana. Ikut sekali. So, insyaAllah semuanya akan okey. Apa-apa Kak Nana update kejap lagi, okey? Jom. Okey. Macam mana ni kan? Belum apa-apa dah panas ni. Weh, macam mana Fina boleh ikut ni? Pun takut tengok aku untuk jumpa kena spesies juga ni. Aku tak faham macam mana lah Fina nak handle kejap lagi hantu-hantu tu semua. Kan tu takut dengan dia, aku tak tahulah. Dia pun tak tahu. Dia orang ni dah start-start dah nak kenakan Kak Awin tu. Awas. Kau nak pakai apa tu? Rahsia. Kan Kak Awin tahu pula. Tak tahu. Aku tak tunjuk video ni kat dia. Maksudnya kau pakai jubah putih tadi. Tak. Ajar kan? Ini kata nak belikan dekat tu. LI tak sempat pula. Kita orang ni pergi semua pakai baju putih sebab nak video tu. Nampak tak nampak gelap lah kan. Dah aku paksakan semua pakai baju putih. Kesian dia. Ryan pun kena pakai baju office tau. Ryan ada. Tuan Ryan namanya. Tuan Ryan. Hello Tuan Ryan. Tuan Ryan datang. Okay, kita dah sampai dah kat tempat ni. Awal gila eh. Event dia lepas maghrib. Kat. Woi. Oi, jelawat. Jelawatlah muka Ryan. Ryan. Kenapa Ryan ada jelawat ni? Nama pun membesar. Ya ke? Kau nak buat apa dok? Kat sini juga ke kau nak berlakon ke dia orang? Awal eh? Awal kan kau? Jom. Oi. Tak usah pasal Kak Abi dengan Misha kena join eh. Pakai baju putih semua. Ni dah boleh pulang. Gigi bagi tanduk tu. Ryan mesti dia macam tak tahu nak masuk nak join kembali satu nak perbincangan ni. Kau tak apa. Tak apalah Ryan. Kakak-kakak. Mak pun maju juga. Mak kau je macam nak. Aku walaupun mak masih lawa tau. Kita macam macam kawan lah kita. Macam sebaya kan. Ayah? Baya tak kita?
bayar kan? Dia pun malas layan mama dia. Siapa yang cakap layan mama? Layanlah. Kita makan dulu sebelum kita menjerit dengan lebih lanjut. Jadi kita kena kenalah perut dulu. Kita makan dulu. Chicken rice shop. Pen. Wow, yang itu pergi ya. Kena paksa. Ustaz, sini Ustaz. Oh, yang pun baru kakak. Aku beli. Ini berapa? You go. Dia beli mana ni? Dia beli di mana? Tak kira melawat kawan-kawan. Ya Allah, aku ni memang selalu lah kena dengan langsir lah dengan sofa lah. Alamak, apa ni? Tengok kau, sama kau. Kelebihan. Kenapa eh kau pakai dress? Rumah hantu kan, Ais kan pakai dress. Maaf, masuk rumah hantu. Bawa handbag ada riba-riba. Ali, tak faham lah kau. Kau ingat, kau ingat pergi kenduri kahwin. Bukan riba. Tu apa pula? Tu namanya. Ha? Namanya Twilly. Twilly. Oh, yang daki-daki je tu. Okay, kau. Tak, sekarang ni kau tahu tak? Kau akan jatuh sekejap lagi. Kau tak ada je. Kau nak berlari je lah tu. Jom, seluar ni. Kau berlari nanti, Dayah. Kau masih terkojetnya. Sebenarnya yang terlalu rekod tu yang lebih sebenarnya. Ay, aku tak. Aku tukang rekod je kawan-kawan. Aku dah migrain. Ilah, migrain pula. Aku dah kata aku tak nak masuk. Dia dengan anak dia sama eh yang sebelah tu. Kau migrain eh? Migrain eh? Senyum, pandai apa senyum. Itulah. Susah nak senyum lah anak akak ni. Sama macam mak dia. Kan? Itulah, macam mana? Aduh. Mulalah kita punya mimpi lari kejap lagi. Ha. Selepas dah menenangkan diri dengan makan, and now kita nak pergi rumah hantu. Masih kenal je. Oh my god, ramai gila weh.